Tangan Malaysia ke-12. Terima kasih, Datuk Yang Terima kasih, Menteri. Saya ingin teruskan kepada pertanyaan seterusnya, menyebut yang berhormat Dr. Nik Muhammad Zawawi bin Haji Saleh, Pasir Putih. Assalamualaikum warahmatullahi Datuk yang dipertua, soalan saya nombor tiga. Sila, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Sila. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Datuk Speaker. Saya izin untuk menjawab pertanyaan ini serentak dengan pertanyaan daripada Yang Berhormat Tampin pada hari yang ini iaitu 4 Ogos. Tuan Dipertua mewakili kerajaan persekutuan saya terlebih dahulu ingin merakamkan setinggi-tinggi ucapan penghargaan kepada semua Majlis Agama Islam negeri dan agensi mengurus zakat yang juga merupakan petugas barisan hadapan yang cekap dan pantas dalam menjalankan tanggungjawab memberi sumbangan serta bantuan kepada golongan yang terjejas di negeri masing-masing sepanjang tempoh PKP. Peranan yang dimainkan oleh pihak MAIN dan juga AMZ dalam tempoh PKP amatlah besar dalam membantu pihak yang terjejas dan juga petugas barisan hadapan. Untuk makluman ahli Dewan, jumlah bantuan yang telah diagihkan oleh pihak Majlis Agama Islam Negeri dan juga agensi mengurus zakat adalah sebanyak 426 juta RM930,452.75 Bagi membantu mereka yang terjejas di wilayah persekutuan pula, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan telah meluluskan keseluruhan bantuan sebanyak RM45,653,237. Bermula hari pertama PKP berkuat kuasa iaitu pada 18 Mac 2020 sehingga 27 Julai 2020 kepada kumpulan sasar yang dikenal pasti merangkumi golongan asnaf, golongan terjejas, barisan hadapan, pelajar NGO dan juga gelandangan. Antara bentuk bantuan yang diberikan adalah dalam bantuan zakat khas tambahan sebanyak RM500 kepada 24,196 asnaf berjumlah keseluruhan RM12,98 Selain itu, Mawib juga telah mempercepatkan penyaluran bantuan kewangan bulanan pada bulan pertama PKP diumumkan. Bagi mereka yang terjejas pendapatan akibat PKP, Mawib turut menyediakan bantuan zakat kecemasan COVID-19 sehingga kini seramai 17,500 orang telah menerima manfaat daripada skim bantuan ini yang berjumlah keseluruhan 8.65 juta. Mawib turut mengagihkan bantuan makanan harian kepada barisan petugas hadapan menyalurkan bantuan kewangan bagi peralatan perubatan kepada tujuh buah hospital dan bantuan peralatan PPE kepada agensi pengurusan uh, bencana negara iaitu NADMA. Tuan Dipertua bagi menjawab pertanyaan berhubung penubuhan satu perbadanan zakat negara sebagaimana ahli yang berhormat sedia maklum menurut butiran satu senarai dua senarai negeri Jadual ke-9 Perlembagaan Persekutuan Hal ehwal agama Islam termasuklah urusan berkaitan zakat adalah termasuk di bawah bidang kuasa pihak berkuasa negeri kerana majlis agama Islam negeri dengan duli yang maha mulia atau raja bertindak selaku ketua agama Islam negeri. Manakala bagi wilayah persekutuan Sabah, Sarawak dan Pulau Pinang, maka Seri Paduka Baginda yang dipertuan agung adalah bertindak selaku ketua agama Islam. Walau bagaimanapun buat masa ini kerajaan persekutuan melalui jabatan wakaf, zakat dan haji Bertindak sebagai penyelaras dan pemudah cara Kepada Majlis Agama Islam Negeri-Negeri Dan Agensi Mengurus Zakat Dalam isu-isu berkaitan zakat di peringkat Persekutuan. Sekian terima kasih Terima kasih Tuan Menteri Soalan tambahan yang ke Yang pertama ya. Sila, uh, Terima tersiap. kasih Datuk Yanti Pertua dan terima kasih uh, Kepada Timbalan Menteri uh, Berasaskan kepada Kajian Yang pernah saya buat uh, waktu menyiapkan tesis di peringkat PhD. Uh, di sana ada beberapa uh, kelompangan uh, di dalam urusan pengurusan uh, wang zakat yang menjadi milik kepada umat Islam, terutamanya dalam isu membabitkan wal muallafati qulubuhum dan dalam isu yang membabitkan ada harta-harta wakaf dan seumpamanya yang terbiar. Saya tidak menafikan usaha gigih yang telah dilaksanakan sebelum daripada ini. Cuma saya ingin bertanya apakah langkah-langkah strategi yang telah diambil oleh kerajaan sekarang dan yang akan diambil selepas daripada ini supaya uh, harta benda yang membabitkan zakat, uh, wakaf dan seumpamanya ini dapat digunakan lebih berkesan di dalam negara kita. Sekian terima kasih. Putih. Sila, timbalan menteri. satu minit. Terima kasih kepada soalan tambahan Yang Berhormat Pasir Putih. Untuk makluman uh, Yang Berhormat, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan ataupun MAIW pada tahun 2011 telah membangunkan uh, sebuah projek di atas tanah wakaf lot 168 dan 169 uh, Jalan Perak Kuala Kansa uh, Jalan Perak Kuala Lumpur seluas 1.21 ekar. Uh, projek ini telah uh, menjadi projek wakaf pertama dibangunkan bagi tujuan komersial di negara ini. Ia dibangunkan di atas tanah wakaf milik Aliarham Ahmad Dauji Dadobi Dadobi. Uh, Bangunan setinggi 34 tingkat ini telah dibangunkan hasil kerjasama strategik Lembaga Tabung Haji dan Bank Islam Malaysia Berhad. Dalam perkongsian pintar ini, Lembaga Tabung Haji sebagai peneraju menawarkan pembiayaan 100% bagi pembangunan tanah wakaf Mawib ini dan BAMB sebagai perintis perbankan Islam di Malaysia menjadi penyewa utama. Tabung Haji Properties pula memainkan peranan sebagai pengurus projek Berdasarkan struktur pembiayaan build operate dan transfer, MAWIP akan mendapat pulangan sebanyak 56.5 56.6 juta sepanjang tanah tersebut dipajakkan kepada Lembaga Tabung Haji itu selama 25 tahun. Selepas tamat tempoh pajakan, maka menara tersebut termasuk hasil sewaan akan menjadi milik Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan. Selain harta wakaf MAWIP turut membangunkan beberapa hartanah milik MAWIP bagi tujuan pendidikan dan sebagainya. Selain itu, Yayasan Wakaf bersama Majlis Agama Islam Negeri telah dan sedang giat memperkasakan media kutipan wakaf tunai bagi memudahkan orang ramai berwakaf. Kutipan tunai ini kelak akan digunakan bagi tujuan pembangunan hartanah wakaf sedia ada atau mewujudkan wakaf baru. Yayasan Wakaf Malaysia juga akan dalam tindakan mewujudkan tabung wakaf Malaysia di mana tabung ini kelak akan menjadi payung wakaf-wakaf lain untuk capai lebih menyeluruh merangkumi sektor kerajaan, korporat dan juga masyarakat umum. Berkenaan uh, rang undang-undang wakaf wilayah persekutuan bagi memperkasakan institusi wakaf, rang undang-undang tersebut dijangka akan dibentangkan di Parlimen pada Disember tahun ini iaitu 2020. Rang undang-undang wakaf ini hanya akan mempunyai kuasa di peringkat wilayah persekutuan sahaja dan tidak memberi kesan kepada negeri kecuali sekiranya negeri meminda dan menggubal enakmen yang sama dengan rang undang-undang wakaf tersebut. Ini berdasarkan butiran satu, senarai negeri, jadual ke-9. Sekian terima kasih. Terima kasih, Tuan Menteri.